Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, kembali ke channel Cikgu Buku Teks. Perbincangan untuk matematik kelas 5 tajuk ubahan iaitu bab yang pertama. Kita akan bincang pada hari ini ialah latihan pada muka, muka surat 10, latihan kendiri 1.1b. Jom cuba try. Okey, baiklah. Yang pertama sekali, kita kena tengok pada soalan yang diberi. Soalannya ialah kita kena tentukan sama ada Y berubah secara langsung dengan X ataupun dengan X kuasa 3. Kemudian, arah yang selanjutnya kita kena tuliskan hubungan tersebut dalam bentuk ubahan. Okey, seterusnya ialah diberi dalam bentuk jadual. Okey, bila diberi dalam bentuk jadual, maksudnya sini ialah kita kena tentukan sama ada y kita berkadaran dengan x ataupun y kita berkadaran dengan x kuasa 3. Okey jadi langkah yang pertama ialah kita kena buat dalam bentuk jadual lagi. Okey saya tambahkan lagi uh, saya tambah lagi uh, bilangan nilai dalam jadual ni. Okey saya tambahkan lagi. Okey maksudnya sini ialah seperti yang kita tahu kalau dia secara langsung maksudnya ialah nilai dia ialah y per x ataupun satu lagi ialah y per x kuasa 3 ok jadi kita kena tulis dalam jadual kita sekarang ni bila kita nak uji kita kena pastikan nilai y per x bagi setiap kotak ialah mendapat nilai yang sama yang ni pun mesti dapat nilai sama sekiranya tak dapat nilai yang sama maka dia tidak dia, dia tidak berubah secara langsung. Okey, jadi langkah yang seterusnya ialah kita kena buat dalam bentuk uh, jadual tambahan iaitu y per x. Satu lagi ialah y per x kuasa 3. Okey, seterusnya kita kena masukkan setiap nilai yang dalam kalkulator kita. Maksudnya kita kena tekan kalkulator kita ialah 2.5 per dengan 1. Jadi kita akan dapat sini ialah 2.5. Okey, kemudian kita kena ambil y 5 per dengan 2. 5 per 2 memang akan dapat 2.5. Okey, 7.5 per dengan 3 akan dapat nilai dia ialah juga 2.5. Okey, so 10 bahagi dengan 4 juga akan dapat 2.5. Seterusnya 12.5 per dengan 5 maka akan dapat 2.5. Okey, seterusnya ialah pada kotak yang terakhir, itu pada kotak y per dengan x kuasa 3 okey jadi di sini maksudnya ialah nilai y kita merujuk kepada 2.5 manakala nilai x kita ialah merujuk kepada nilai 1 kuasa 3 okey sini akan dapat 2.5 per dengan 1 kuasa 3 jadi bila kita tekan kalkulator akan dapat nilai dia ialah 2.5 okey kotak yang di sini okey juga kita kena ambil kalkulator kita kita kena tekan nilai y dia Okey, y dia ialah 2.5 per dengan x kita sini ialah 2, maka akan dapat 2 kuasa 3. Okey, seterusnya sama juga 7.5 per dengan 3 kuasa 3. selanjutnya ialah 10 per dengan 4 kuasa 3 dan seterusnya ialah 12.5 per dengan 5. Okey, jadi 5 kuasa 3. Okey, sebab nilai x tu yang kena kuasa 3. Okey, selanjutnya bila kita tekan kereta, kita akan dapat jawapan pada kotak yang kedua ialah 0.625. Kotak yang selanjutnya ialah 0.28. Kotak selanjutnya ialah 10 bahagi dengan 4 kuasa 3 akan dapat 0.17. Okey, kemudian ialah 0.1. Okey, jadi bila kita semak di sini nilainya, okey, bila kita semak di sini nilainya, nilai yang sama, nilai yang tetap akan dapat ialah 2.5. 2.5 semua 2.5 yang merujuk kepada y per x nilai pemalarnya ialah 2.5 ok bagi yang kedua tu itu pada yang terakhir ni y per dengan x plus 3 nilai dia ialah tak sama ok jadi kesimpulan yang kita boleh buat sini ialah kesimpulan yang boleh kita buat sini ialah uh, antara dua ni sama ada dengan x ataupun dengan x plus 3 maka yang kita kena pilih ialah y berubah secara langsung dengan dengan x. Okey ataupun ditulis sebagai y berkadaran dengan x. Okey, yang inilah jawapan dia bila kita tulis dalam bentuk hubungan ubahan. Yang ini dalam bentuk hubungan ubahan. Okey, selesai bagi soalan yang pertama. Okey, selanjutnya ialah bagi soalan yang kedua. Okey, soalan yang kedua diberi uh, sama ada tentukan y berubah secara langsung dengan x ataupun satu lagi dengan punca kuasa 2 bagi x. Kemudian kita kena tuliskan hubungan tersebut dalam bentuk ubahan. Okey, jadi kita kena tulis dia sebagai bila kita nak tentukan yang mana satukah yang mewakili uh, berubah secara langsung dengan X ataupun punca kuasa 2X Maka kita pun kena tambahkan kotak-kotak uh, kita tu okay, Tambahkan kotak kita pada jadual nilai yang diberi Maka kita kena buat sini ialah Y per dengan X Satu lagi ialah Y per dengan punca kuasa 2 bagi X okay, Y per dengan X maksudnya di sini ialah nilai y 0.6 per dengan 4. Okey 0.6 per dengan 4 bila kita per dengan 4 akan dapat jawapan dia lah 0.15. Okey kemudian kita kena ambil lagi nilai 0.3 0.9 Okey 0.9 per dengan x Okey kita kena tekan kalkulator akan dapat nilai dia lah 0.1. Okey, 1.5 per dengan 25 sebab dia y per dengan x maka akan dapat jawapan dia ialah 0.06. Okey, satu lagi ialah 1.8 bahagi dengan 3.6 maka akan dapat 0.05. Okey, satu lagi nilai di sini ialah 2.1 per dengan 49 akan dapat 0.04. Okey, sini baru kita dah dapat tengok dah bahawa nilai nilai yang diberi apabila Y per dengan X, semua tak sama. Jadi, ubahan dia bukan Y berubah secara langsung dengan X. Jadi, kita tengok yang kedua, mungkin dia Y per dengan punca kuasa 2X. Okey, sama juga sini, nilai Y dia mewakili 0.6. Okay. Nilai Y di sini ialah mewakili 0.6 per dengan Xnya ialah 4. Tapi, kita ada punca kuasa, maksudnya dia kena punca kuasa dengan X maka bila kita tekan calculator akan dapat jawapan ialah 0.3 okey 0.9 per dengan punca kuasa 2 bagi x kira per dengan punca kuasa 2 bagi 9 tekan calculator pun akan dapat 0.3 okey sini pun sama 1.5 per dengan punca kuasa 2 bagi 25 jawapan dia akan dapat 0.3 Okey 1.8 nilai y per dengan x dia ialah 36 maka akan dapat jawapan dia pun sama punca kuasa 2 bagi 36 akan dapat 0.3 Satu lagi ialah y 2.1 per dengan x dia ialah punca kuasa 2 49 bila tekan kalkulator pun akan dapat 0.3 Okey jadi kita boleh tengok di sini nilai nilainya okey nilainya 0.3 0.3 akan menjadi suatu nilai pemalar. Okey, jadi sini sebenarnya kita boleh buat kesimpulan bahawa uh, y sebenarnya berubah secara langsung langsung dengan punca kuasa 2 bagi x di mana kita boleh terdekat bentuk uh, ubah uh, hubungan ubahan. Okey, hubungan ubahan dia Okey jadi y berkadaran dengan punca kuasa 2 bagi x. Okey, yang inilah jawapannya. Untuk soalan B. Okey, baiklah untuk soalan nombor 3, dia sama juga dia bagi dalam bentuk jadual. Okey, beban itu x manakala panjang diwakili oleh p. Okey, yang ni jadualnya. Okey, diminta kita melukis graf P lawan X. Okey, sama ada tentukan rasulnya ialah kita kena tentukan sama dia berubah secara langsung atau tidak. Okey, berubah secara langsung maksudnya ialah bila kita lukis bentar lagi, nilai dia, garis lurus dia mesti melalui asalan. Barulah dia berubah secara langsung. Okey, jadi kita nak tentukan dia ialah kita kena lukis dulu graf iaitu P lawan x maksud dia pada paksi y diwakili oleh uh, p manakala pada paksi x diwakili oleh nilai beban ataupun g c Okay, sini ialah nilai P ialah pemanjangan spring Okay, penyelenggaraan spring kita ada nilai dia ialah 1, 2, 3, 4, 5 maksudnya kita boleh mula dengan kosong, kita boleh mula dengan 2, kita boleh mula dengan 4 seluruhnya ialah dengan 6 seluruhnya, ok pada G-SIM kita tengok 5, 10, 15 20, 5 dan 30, kita boleh mula dengan 5 10 15, 20 25 30 Okey, 5 cm, 5 uh, 2 cm wakili 5 unit. Okey, jadi kita pun plot nilainya. Okey, sekiranya dia 5, maka nilai dia ialah 1. Okey, kita plot 1. Okey, bila kita nak baca graf tu kena pastikan 1 2 3 4 5. Okey, sini nilainya. Okey, kemudian 10 nilai dia ialah 2. K15 okay, nilai dia ialah 3 K3 okay, maksud dia 2.2, okay. 2.4, 2.6, 2.8, 3 Kes okay, 3 duduk sini Ok, seterusnya ialah 25 Ok, 25 nilainya ialah hmm, 5 Tuh, 2 Ok, di sini Okey, satu lagi ialah 30, nilai dia ialah 6. Okey, bila kamu nak lukis gerah, pastikan uh, lukis skala seragam. Skalanya mesti seragam, skala seragam. Macam okay, saya buat ni 2468 dengan 5, 10, 15. Kemudian pastikan pelot titik dengan betul. seterunya ialah ah uh, uh, guna pembaris guna pembaris untuk sambung titik okey jadi sini bila kita pakai pembaris okey ni 25 tadi eh 253 ni sini maka sebenarnya kamu kena ambil pembaris ni Okey, ambil pembaris. Bila kamu ambil pembaris, sebenarnya pastikan guna pensel. Satu lagi. Pensel. Okey, ni teknik dah ni. Okey, ambil pembaris. Saya tak ada pembaris ni. Kamu gariskan dia pakai pembaris kamu. Okey, hilang. Dia ada tiga titik ni. Tiga lima belas satu lagi titik hilang ni. Okey, kamu pastikan dia mesti melalui semua titik. Okey, saya tak ada pembaris ni. Kamu garis. Saya pakai pembaris. Bila kamu garis, sebenarnya dia akan kena pada asalan. Okey. Melalui asalan. Okey, sini dia akan melalui asalan. Jadi, sekiranya dia melalui asalan, maka kita boleh katakan sini bahawa maka Uh, P berubah secara langsung dengan X ok, yang inilah jawapan dia ni ok, yang inilah jawapan dia ok, sebabnya dia melalui asalan ok, bila dia melalui asalan maka P berubah secara langsung dengan X sekiranya dia tidak melalui asalan maka dia tidak berubah secara langsung. Kita okay, selesai soalan nombor 2. Okey, soalan seterusnya ialah uh, kita kena ah uh, selesaikan soalan nombor 3 di mana diberi okey, soalan nombor 3 ni sebenarnya kalau kamu nak refer dia sebenarnya dalam buku teks kamu ialah contoh contoh 4 ni. Okey, soalan ni ialah merupakan dalam contoh 4. Bila kamu tengok, okey, soalan dia ialah dia bagi tahu nilai P sama dengan 32, Q sama dengan 4. Dia minta kita ungkapkan P dan sebutan Q. Okey, jika P berubah secara langsung dengan Q kuasa 3. Okey, jadi sini langkah yang pertama ialah yang kan pertama kita kena tulis dalam bentuk hubungan ubahan dulu iaitu P berkadaran dengan Q kuasa 3. Okey, tulis dalam bentuk hubungan dulu. Tulis bentuk hubungan. Okey, seterusnya ialah langkah yang kedua. Langkah yang kedua ialah kita kena tulis dalam bentuk persamaan. P sama dengan K Q kuasa 3. K. Okay. Okay. Kemudian kita kena tulis ini ialah tulis bentuk persamaan. Persamaan ubahan. Tadi dah bentuk hubungan ubahan. K. Okay. Kemudian barulah kita masukkan nilai P yang diberi. Nilai P ialah 32. Sama dengan K yang kita tak pasti lagi nilainya dengan Q nya mewakili l 4 kuasa 3. Okey, bila kita cuba selesaikan, sini akan dapat K sama dengan 0.5 ataupun 1 per 2. Okey, ataupun akan dapat 1 per 2. Okey, jadi dapatkan nilai K. Okay, ataupun nama dia adalah pemalar dapatkan nilai K. Jadi cara dia sini akan dapat K sama dengan 0.5 ataupun 1.2. Jadi ada dua pilihan jawapan. Kamu hanya pilih satu saja pilihan jawapan tu. Jangan tulis 2 -2. pilih dua-dua. Pilih satu saja. Okey, sini saya nak tulis 0.5 saja. Okey, kemudian barulah kita cuba selesaikan dapat nilai K, maka di sini ialah dalam bentuk hubungan dia akan dapat tulis balik sebagai Okey, bentuk hubungan dia. Okey, sini lah P sama dengan kosong Q kuasa 3 ok jadi langkah kasus ni adalah ganti nilai K okay. dalam bentuk persamaan perubahan Okay, maka kamu akan dapatlah jawapannya dalam bentuk persamaan perubahan Okey, jadi sini akan dapatlah jawapan dia. Jadi ada empat step dia, langkah dia. Langkah pertama ialah kena tulis bentuk hubungan. Langkah kedua ialah kena bentuk persamaan ubah-ubahan yang dapat tadi. Dapatkan nilai K, ganti nilai K yang dapat, kemudian bentukkan persamaan. Okey, soalan B. Okey, soalan B ialah P berubah secara langsung dengan punca kuasa 2 bagi Q. Okey, punca kuasa 2 bagi Q, P berubah secara langsung. Okey, maksudnya kita yang pertama bila kita tengok step ada 5 step yang pertama ni kita kena buat uh, P um, berkadaran dengan Q kuasa 2. Okey, kemudian kena buat dalam bentuk persamaan P sama dengan K Q. Oh, sorry, P punca kuasa 2 ni Uh, P berkadar dengan punca kuasa 2 bagi Q Kemudian satu lagi lah P sama dengan K punca kuasa 2 bagi Q okay, Kemudian kita pun gantikan nilai dia Nilai yang dapat di sini ialah nilai 32 Sama dengan K yang tak pasti lagi nilai okay, Punca kuasa 2 bagi uh, Q punca kuasa, punca kuasa 4 Maka bila kita cuba tekan kalkulator kita, kita akan dapat nilai K sama dengan 32 bahagi dengan 2 akan dapat 16. Okay, jadi dalam bentuk uh, dapatkan nilai K, langkah ketiga dah dapat. Bila dah dapat nilai K, A okay, dapat nilai K ganti dalam bentuk persamaan. Okey, jadi bila dapat nilai K, maka kita ambil balik nilai dia sini ni dalam bentuk persamaan. P sama dengan K kita ialah 16 punca kuasa 2 bagi Q. Okey, yang ni lah jawapan dia untuk soalan uh, 3B. Okey, baiklah yang seterusnya diberi pada soalannya ialah gaji gaji berubah secara langsung dengan masa bekerja iaitu diwakili dengan T masa bekerja itu ialah T uh, X itu ialah gaji kemudian uh, pekerja itu telah menerima gaji uh, 112 sepah bekerja selama 14 jam okay, soalannya ialah dia minta kita tulis persamaan maksudnya persamaan yang wakili oleh uh, X sama dengan Okey. T. Okey, jadi sini ialah gaji. Gaji tu ialah x. Gaji diwakili oleh x. Manakala masa diwakili oleh t. Okey, dia bagi tahu dalam maklumat ialah x. Dia bagi dalam maklumat ialah lagi ialah Uh, X sama dengan 112 kemudian T sama dengan 14 ok, yang tu maklumat persoalan kemudian barulah kita tulis dalam bentuk uh, hubungan uh, bentuk hubungan ubahan jadi X berkadaran dengan T ok, langkah kedua kita kena buat dalam bentuk persamaan X sama dengan KT Okey, langkah selanjutnya ialah kita kena gantikan nilai yang diberi 112 dengan T sama dengan 14 untuk dapatkan nilai K. Jadi, kena dapat sini ialah 112 sama dengan K. T dia ialah 14. Maka, kena dapat 112. Maka, kena dapat sini ialah K sama dengan T sama dengan 112 per dengan 14. K sama dengan 8. Okey, bila dapat K sama dengan 8, serunya ialah dia minta kita tulis persamaan. Okey, persamaan mesti kita ambil pada persamaan. Okey, jadi sini akan dapat uh, X sama dengan K yang kita dapat ialah 8 ni. Jadi 8 T. Okey, kita akan dapat sini mula-mula dulu. Kita akan dapat X sama dengan KT ni. Dan kita ambil, ambil sini X sama dengan KT. Okey, jadi akan dapat x sama dengan sebabkan k yang kita dapat ni ialah 8. Maka kena gantikan dia sebagai 8 t. Okey, yang inilah jawapan untuk persamaan yang kita dapat apabila kita dapat uh, mencari nilai k. Okey, baiklah seterusnya ialah soalan nombor 5 diberi y sama dengan 1.8 apabila x sama dengan 0.6. Okey, soalannya ialah dia minta kita hitungkan nilai y apabila x sama dengan 0.5. Okey, jika ini diberi ialah y berkadaran dengan x. Okey, jadi untuk soalan A ni okey, untuk soalan A kita kena tulis dalam bentuk uh, bentuk hubungan ubahan y berkadaran dengan x maka akan dapat sini ialah y dalam bentuk persamaan y sama dengan kx. Okey, bila y sama dengan kx, maksudnya kita kena cari nilai k terlebih dahulu. Di sini akan dapat nilai k-nya ialah um, nilai k dia ialah y sama dengan 1.8 sama dengan k ialah x 0.6. Okey, langkah pertama kita kena dapatkan nilai k dulu. dia dalam bentuk persamaan uh, hubungan, persamaan, kemudian ganti nilai dapat nilai K dia K sama dengan 1.8 per dengan 0.6 akan dapat jawapan dia adalah K sama dengan 3 okay, bila dapat K sama dengan 3, sebenarnya mewakili, kita pun balik dalam bentuk persamaan akan dapat Y sama dengan KX, jadi Y sama dengan 3X. Okay, bila dapat nilai Y sama dengan 3X, langkah selanjutnya barulah kita kena cari nilai Y okay, di sini kita kena gantilah nilai X ni akan dapat Y sama dengan 3 X kita ialah 5 maka akan dapat Y sama dengan 15 untuk soalan A ok, untuk soalan B ok, untuk soalan B diberi ialah Y berkadar dengan X kuasa 2 ok, jadi untuk soalan B untuk salam B, kita kena tulis dah bentuk hubungan dulu. Hubungan ubahan Y berkadara dengan X kuasa 2. Bentuk persamaan Y sama dengan K X kuasa 2. Okay, kita kena cari nilai K terlebih dahulu. Jadi, sini akan dapat Y sama dengan 1.8 K X kita ialah 0.6. Ini yang kali hijau ni. Nah, kita ambil yang kali hijau ni. Yang kali hijau, kena ganti dulu. Okey, jadi sini akan dapat K sama dengan okay, kuasa 2 ni. K sama dengan 1.8 per dengan 0.6 kuasa 2. Maka akan dapat, bila kita tekan kereta, akan dapat K sama dengan 5. Okey, selanjutnya bila dapat K sama 5, barulah kita tulis balik dalam bentuk persamaan. Bentuk persamaan kita akan dapat Y sama dengan 5 x kuasa 2. Okey, seterusnya barulah kita kena gantikan nilai x sama dengan 5 ni. Okey, bila kita ganti dengan x sama 5, maka sini akan dapat y sama dengan 5. X kita ialah 5 kuasa 2. Maka bila kita cuba tekan kalkulator, akan dapat y sama dengan 125. Okey, jadi jawapan dia adalah y sama dengan 125. Okey, baiklah untuk soalan nombor 6. Okey, soalan nombor 6 dia sama dengan soalan nombor 5 tadi. Okey, soalan nombor 6 ni yang, yang, pertama maklumat dia ialah S berubah secara langsung dengan T kuasa Oh, soalan dia ialah T kuasa 1 per 3. Okey, soalannya ialah sekiranya S sama dengan 1 per 2, T sama dengan 27 kita kena kira nilai ataupun hitung nilai ability sama dengan 64 Okey, jadi di sini kita boleh tulis dia dalam bentuk ubahan hubungan dia dulu ialah x sama dengan x berkadaran dengan t kuasa 1 per 3 tulis dalam bentuk samaan x sama dengan k t 1 per 3 Okey, di sini ialah bila S tu 1.2, maka 1.2 sama dengan K T nilainya ialah 27 kuasa 1 per 3. Okay, kita kena ambil sini ni, ganti nilai ni. Supaya kita dapat nilai K. Jadi bila kita cuba hitung nilai K yang akan dapat sini ialah K sama dengan 0.4. Okay, bila dapat K 0.4, maka serunya barulah kita cuba nak jawab soalan A. Okay, kita kena ambil balik persamaan Uh, bentuk persamaan kita ialah S sama dengan K T 1 per 3 ataupun kena dapat S sama dengan 0.4 T kuasa 1 per 3 ok, sebabkan nilai T itu makin 64 maka S sama dengan 0.4 T dia ialah 64 kuasa 1 per 3 bila kita hitung tekan kalkulator kena dapat S sama dengan 1.6 Okey, selesai lah soalan apabila kita nak cari nilai S dah dapat dan nilai S. Okey, soalan seterusnya ialah apabila T sama dengan cari nilai T apabila S sama dengan Okey, soalan seterusnya ialah T apabila S sama dengan 0.28. Okey, bila S sama dengan 0.28 maksudnya kita kena ambil balik persamaan uh, ubahan yang kita dapat pada Uh, yang awal tadi sebab dia, nilai dia ialah berubah jadi 0.28 kita boleh ambil balik persamaan pada A ni okay, sebab dia berkongsi saran sama maka S sama dengan 0.4 T1 per 3 untuk persamaannya okay, kemudian S 0.28 sama dengan 0.4 T1 per 3 kuasa 1 per 3 maka bila kita cuba uh, selesaikan akan dapat sini ialah uh, T1 per 3 kuasa 3 per 3 sama dengan 0.28 per dengan 0.4. Ok. Kemudian bila kita cuba tekan kulit sekali lagi kita akan dapat jawapan dia ialah T sama dengan 0.343. Okay, kamu kena tekan kalkulator untuk dapatkan nilainya di mana 0.28 0.28 bahagi dengan 0.4 okay, dapat nilainya kamu kena tekan punca kuasa 3 di 0.7 jawapan dia ialah uh, jawapan dia ialah 0.343 okay, selesailah bagi soalan kamu kena tekan ni macam ni uh, T kuasa 1 per 3 ok jadi sini akan dapat kuasa 3 ya ok sini ni sini dapat ni uh, T kuasa 1 per 3 akan dapat 0.7 ni ok nak dapat nilai T T sama dengan ok kamu kena kuasa 3 kan 0.7 maka 0.3 kuasa 3 ok kuasa 3 kita kalkulator akan dapat 0.343. Okey, selesailah bagi soalan And number 6. Okey, baiklah untuk soalan nombor 7 diberi dalam ayat yang panjang, kita kena ubah dulu ke dalam ayat yang matematik. Okey, soalannya ialah bilangan patah tu diwakili oleh A. Dia berubah secara langsung dengan masa. Masa tu diwakili oleh T. Okey, jadi kita boleh ambil maklumat pertama ialah uh, A tu ialah bilangan patah dengan patah perkataan manakala T tu diwakili masa ataupun minit dalam unit minit Okey, kemudian uh, maklumat lagi yang pertama lagi ni uh, A berkadaran dengan T sebab A berubah secara langsung dengan T Okay, diberi Saifu telah menaik 270 patah. Jadi 270 patah ni maksudnya ialah A dia ialah sama dengan 270. Manakala uh, masa dia, masa dia 6 minit ialah T sama dengan 6 minit. Okay, soalannya ialah berapakah masa yang diambil sekiranya bilangan patah kataan dia ialah 675. Okay, jadi sini langkah pertama kita tulis bentuk hubungan ubahan. Langkah kedua ialah kita tulis dalam bentuk persamaan A sama dengan KT. Okay, A yang pertama ialah 270 sama dengan KT kita ialah 6. Jadi bila kita cuba hitung nilai K, K akan dapat nilai dia ialah 45. Okay, seterusnya bila dapat K sama dengan 45, langkah seterusnya ialah kita kena tulis balik dalam bentuk persamaan. A sama dengan KT okay, A sama dengan K kita kena dapat 45T okay, K di sini mokli 45 okay, 45 ni K ni mokli 45 okay, jadi A kita okay, soalannya ialah diminta kita cari masa di mana uh, patah kataannya ialah okay, A dia diberi 675 jadi bila A sama dengan 675 675 sama dengan 45 T jadi bila kita cuba hitung akan dapat T sama dengan 675 per 45 maka akan dapat T sama dengan 15 minit. Selesai bagi soalan nombor 7. Okey, soalan seterusnya ialah uh, ada satu objek itu H, ketinggiannya ialah H, dia berubah secara langsung dengan kuasa 2T, iaitu T itu masa Uh, bagi uh, di Planet Q, dalam sesaat, okay diberi uh, dia jatuh uh, ketingg bila ketinggian dia 5 meter, masa dia 2 saat. Hitung masa sekiranya tinggi dia 45. Jadi dia suruh minta kita hitung masa dia. Masa dia 45, berapakah? Uh, sekiranya tinggi dia 45, berapakah masanya? Jadi kita tukar dulu dalam ayat matematik uh, Tinggi diwakili oleh h masa diwakili oleh uh, T kuasa 2 eh, kuasa 2 masa itu T jadi sini kita kita boleh tulis dalam bentuk uh, hubungan ubahan H berubah H berkadaran dengan T kuasa 2 dalam bentuk ubahan hubungan ubahan dalam bentuk persamaan H sama dengan KT kuasa dua. Okey, kita kena cari nilai K dulu ni. Jadi H yang pertama, H yang pertama maklumat pada asal ialah H sama dengan 5. Masa dia ialah uh, T dia sama dengan 2. Okey, jadi kita dah cari nilai dia H5. H5 ialah 5 sama dengan K 2 kuasa 2. Maka akan dapat K sama dengan 5 per dengan 4. Ok, sama dengan 1.25 Ok, seterusnya macam biasa kita kena tulis lagi dalam bentuk persamaan ubahan kita Jadi akan dapat H sama dengan K T kuasa 2 Iaitu H sama dengan 1.25 T kuasa 2 Ok, seterusnya ialah diberi ketinggian dia Ok, ketinggian dia ialah 5 Ok, apabila H 5 H sama dengan 45 Berapakah nilai T nya? Okay, jadi sini akan dapat H45 sama dengan 1.25T kuasa 2. Maka kita dapat T kuasa 2 sama dengan 45 per dengan 1.25. Okay, jadi kita akan dapat bila kita tekan kalkulator akan dapat 45 per dengan 1.25 akan dapat 36. T kuasa 2 sama dengan 36. Okay, jadi masa untuk kuasa 2 nya ialah 36, tapi bila kita nak cari nilai t, t sama dengan punca kuasa 2 bagi 36, iaitu akan dapatlah jawapan dia t sama dengan 6. Jadi masa dia ialah 6 saat. Okay, selesai soalan 8. ok baiklah untuk soalan yang terakhir uh, kita kena fahami lubang sebab dia dalam bentuk ayat, okay, isi padu x berubah secara langsung dengan ruas dinding iaitu d. Okey maklumat ini beri ialah jika 3 liter cat boleh cat 36 meter persegi dinding. Okey soalannya ialah dia minta kita ungkapkan dalam sebutan. Okey maksudnya kita kena buat dalam bentuk persamaan. Okey jadi yang pertama daripada maklumat ialah isi padu diwakili oleh isi padu cat diwakili oleh x. Luas dinding diwakili oleh D. Okey, hubungan yang diberi ialah berbahasa langsung, so, maksud dia X berkadaran dengan D. Dan maklumat yang diberi pada soalan ialah uh, X sama dengan 3. Satu lagi yang sini ni. D sama dengan 36. Jadi kita kena ganti nilai dia sebelum tu kita tulis bentuk persamaan dulu x sama dengan k d. Okey, x kita 3 maka 3 sama dengan k d kita ialah 36. Maka akan dapat k sama dengan 3 per dengan 36 k sama dengan 1 per 12. Maka sebab arahan dia minta kita tulis dalam bentuk persama ungkap, ungkapan persamaan maka untuk salah A akan dapat kita ambil balik persamaan X sama dengan KD. Jadi persamaan dia akan dapat X sama dengan 1 per 12 D. Okey, yang inilah jawapan dia untuk Okey, yang inilah jawapan dia untuk soalan A. Okey, soalan B. Okey, dia minta kita hitung isi padu cat. Okey, hitung isi padu cat. Apabila tinggi dia 9, lebar dia 5. Okey, jadi sini D tu, okey, jadi kita pun kena ambil baliklah sama kita. Jadi X sama dengan uh, X sama dengan 1 per 12 D. Okey, jadi sini akan dapat uh, nilai yang diberi ialah dia minta isi padu cat. Jadi maksudnya sini dia minta cari nilai X tu berapa. Di mana maklumat yang diberi ialah tinggi sama dengan 9, lebar sama dengan 5. Okey, diberi tinggi dengan lebar, dia tak bagi luas. Jadi, maksudnya sini ialah D kita ni. Okey, D sebenarnya mewakili uh, luas. Jadi, bila luas, dinding ialah panjang ataupun tinggi kali dengan lebar. Maka, di sini ialah kita boleh buat persamaan yang baru berdasarkan terbitan yang asal akan dapat X sama dengan 1 per 12... D kita tu ialah bermaksud tinggi darab lebar. Okey, sebab yang biru ni mewakili tinggi dan lebar. Okey, jadi sini akan dapat bila kita nak cari nilai X akan dapat sini X sama dengan 1 per 12 darab dengan tinggi kita ialah uh, tinggi kita 9 darab dengan lebar kita ialah 5 ini beri jadi bila kita tekan kalkulator akan dapat x sama dengan 3.75 ke 12 ya. ke 12 maka akan dapat 45 bahagi dengan 12 akan dapat 3.75 Okey, inilah jawapannya untuk soalan nombor 9 agak panjang. Masih nak ambil. jangan lupa cuba try latihan-latihan diberi untuk praktis kendiri ataupun latihan kendiri 1.1b. Cuba try.